Okay, so kita nak sulam design tadi. So sekarang kita dah buka dekat dekat mesin dia punya design. Okay, so ini akan gunakan hook 4x6. Pastikan bobin ni dah penuh. So mula-mula kita akan sulam bahagian atas. Okay, kita tengok dekat sini dia punya ni bahagian atas. So design atas dia kita pilih dan kita uploadkan dia. Okay, so kita pasangkan dia punya pin dia bahagian atas tu. Untuk macam design yang full stage, biasanya saya akan letak bagi stabilizer dia tebal sikit dekat bahagian yang design yang penuh tu. Kalau macam wording tak apalah, kalau dia sekeping je, kalau dia nipis mungkin kena tambah lagi. Okay, so kita letakkan dia punya towel. Okay, macam ni kawasan ni adalah dia punya center. Dia selipat dua dan acu kan ada dekat frame tu, dekat hook tu. Okay, letak di center. Kalau tak sure boleh letak dekat atas meja ke, dan kita pin lah. Kalau confident boleh lah buat macam ni. Okay, so dah rata. Kita akan letakkan dia punya water soluble stabilizer. Okay, so kita lapikkan WSS dan turunkan dia punya feed dia. Sekarang kita sulam basting dia. Untuk bahagian plastik yang berlebihan kat tepi ni kita boleh potong je lah rapat sikit supaya dia tak mengganggu sulaman. Sebab kadang-kadang dia boleh dia boleh tersekat dekat bawah jarum tu. So kita potong. Kita sulam design.
Okay, so yang sekarang kita dah habis ni, dah finish sewing ni. Okay, so kita akan buka yang file untuk bahagian bawah dia pula. Okay, so kita ambil ini bahagian bawah ni, tengok dia punya tu ini bawah kat bahagian tepi tu. Okay, so hook dia adalah di bahagian bawah, so kita kena alihkan dia punya kedudukan ni. Hook ni kita kena alihkan. So kita buka, masukkan bahagian bawah pula. Okay, kita sulam bahagian bawah pula.
Okay, so yang untuk bahagian bawah pun dah selesai sulam. Okay, so kita boleh cabut lah. Dah siap kita punya sulam tuala yang kita design tadi. Okay, so nanti kena kemaskanlah apa-apa yang lain tu. Kalau kita nak buang dia punya basting dengan jam benang tu, lebih baik kita buang sebelum kita bukakan take away dengan water soluble stabilizer. Sebab kalau kita dah cabut awal-awal, dia akan susah kita nak trimkan benang-benang tu. So kita akan trim dulu benang dan buka dia punya jelujur semua ni, basting ni. Dah keluarkan benang yang lebih-lebih tu, baru kita koyakkan take away dengan WSS. Dan kita buangkan stabilizer semua lah, take away. Okay, dah siap kita punya sulam tuala. Itu saja. Okay, selamat menyulam. Bye. Assalamualaikum.